physical properties of alkane. Okay, physical properties of alkane, which is kita akan belajar tentang boiling points. Okay, boiling points of alkane, dan juga solubility. So when we are talking about physical properties, so kita akan cover dua benda. Satu, kita akan cover boiling point. Yang kedua, kita akan cover solubility. So ini yang kita akan belajar dalam tutorial. Okay, and then write equation for the combustion of alkane. Okay, so what will happen bila kita burn alkane, kan? Contohnya kita bakar propane, butane in excess oxygen. So apa produk dia? And kalau kita burn in limited oxygen, apa produk dia? So ini di cover dalam lecture. So ini pun akan keluar dalam soalan UPS nanti. Okay, explain halogenation reaction of alkane. Okay, and then yang teacher nak highlight adalah tutorial yang ni. So nanti hari ni juga kita akan belajar tentang free radical substitution of alkane, which is yang ni. Okay, explain the mono substitution of alkane containing equivalent and non-equivalent type of hydrogen atom. Okay, and G, illustrate the free radical mechanism of alkane. So yang ni teacher highlight. Yang star ni semua hari ni kita akan cover. Bermula dengan physical properties. Okay, alright. Okay, so alkenes petang ni ada satu lagi jam dengan teacher kan? So kita akan masuk alkene petang ni. Okay, kita start dengan hydrocarbon. Kita start dengan physical properties of alkane, which is yang teacher dah label tadi C, F dengan G. Okay, so when we are talking about physical properties, okay, first of all kita akan belajar tentang boiling point. Okay, boiling point of alkane dan juga solubility. Okay, solubility ketelarutan of alkane dalam water dan juga organic solvent. So yang mana yang dilarut, yang mana yang dia tak larut. Okay, dan kita belajar dulu, kita fokus dulu pada boiling point. Okay, right. So korang tengok dekat sini, okay, ni ada diagram. Okay, diagram ni, apa yang penting dalam diagram ni adalah bila kita study tentang boiling point of alkane, okay, so bila kita belajar tentang boiling point of alkane, so ada 3 factors yang akan affect the boiling point of alkane. Okay, so bermula dengan this one. Okay, ni dia punya faktor dia. Okay, ada 2 faktor. Teacher nak usah highlight yang ni je. Okay, highlight kat sini je. Faktor yang pertama adalah molecular size. Faktor yang kedua adalah molecular shape. Ada 2 faktor yang akan affect boiling point of alkane. Yang lain tu nanti kita tengok next page. Okay, contoh. Kita terus tengok dekat sini. Okay, so let's see. Okay, so kita ada, okay, dekat sini dia kata ada 3 faktor kat sini. Okay, highlightkan dulu. Yang pertama adalah molecular size ataupun molecular weight. Okay, number 1, factor number 1. Okay, factor number 2 adalah molecular shape. Okay, yang ketiga ni cyclic ataupun acyclic alkane. Okay, yang ketiga. Right, so number 1 is molecular size ataupun molecular weight. Okay, so first of all, let's say lah kalau soalan dia bagi awak situation macam ni. Okay, let's say kita ada 2 alkane. The first alkane yang kita ada adalah pentane. Okay, and the second alkane adalah propane. So kita nak compare antara pentane dengan propane ini, which alkane has higher boiling point. Okay, for example. So apa yang kita buat adalah first thing mesti kita kena check dulu dia punya molecular size ataupun molecular weight. Okay, ataupun lebih tepat lagi kira number of carbon. Okay, based on number of carbon. Contohnya kalau kita tahu pentane kan. Pentane ni sepatutnya C berapa kelas? C5H berapa ni? Kalau pentane. C5H berapa? Oh, tak ada orang kelas teacher ni kan? Semua tidur. 12. C5H apa? Dia kalau alkane CN H2N plus 2. Okay, H12. Okay, propane 3 carbon. So C3H 8. H8. Okay, so kira number of carbon dulu. Itu masuk molecular size. Okay, so bila kita tengok pentane disebabkan ada 5 carbon
12 hydrogen. So dia ada bigger molecular size. Tengok dikira MR kat sini 72 gram per mole. Okay. Untuk propane molecular size ataupun molecular weight dia smaller lah sebab dia ada 3 carbon 8 hydrogen saja. So 44 gram per mole. Okay. So apa yang berlaku adalah molecular size. Okay. Awak highlightkan dia punya explanation ni. Okay, molecular size ataupun molecular weight of pentane ini is greater than propane. Obviously kalau teacher bulatkan ni kan, okay, dia punya surface area ni, kan, okay, lagi banyak number of carbon, lagi besar dia punya size dia. Okay, so what happen bila pentane has greater molecular size ataupun molecular weight? So van der Waals forces between pentane molecule is stronger than propane. So bila cakap tentang boiling point, kita nak break kan intermolecular forces antara propane, pentane molecules ni. Okay, so between pentane and pentane dia akan ada van der Waals forces. So between propane and propane pun akan ada van der Waals forces. So which van der Waals forces yang lagi strong? Jawapan ni adalah pentane sebab pentane dia ada bigger molecular size. Okay, so van der Waals forces for pentane is stronger than propane. So bila lagi stronger van der Waals forces, maksudnya lagi susah kita nak break. So boiling point of pentane is higher than propane. Boleh follow teacher? Boleh. Boleh? So first step kalau dia bagi alkane, kita kira dulu number of carbon. Okay, kira dia punya molecular size. Lagi besar molecular size, lagi stronger van der Waals forces, lagi susah kita nak break the van der Waals forces, lagi tinggi boiling point. Okay, faktor yang kedua, molecular shape. Okay, molecular shape ni berlaku kalau kita ada same number of carbon. Cuba bulat kat sini. Okay, alkane yang ada same number of carbon tapi berbeza molecular shape. Okay, contoh kita ada pentane. Okay, kita ada pentane C5H12 tadi. Okay. And then kita ada 2-methyl butane. 2-methyl butane kalau kita stroke, kalau pentane ni straight chain. CH3, CH2, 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 CH3. Okay. CH2 ni pentane straight chain alkane. Okay. 2-methyl butane kalau kita kira dia punya total number of carbon kat sini pun ada. Okay. Ni ada 5 carbon. Okay. Cuba awak kira berapa total number of carbon dalam 2-methyl butane ni. How many total number of carbon? 5. 5 juga kan. Maksudnya dia ada same molecular size ataupun same molecular weight. Okay, dua-dua ni 72 gram per mole. Okay, both ni ada 5 carbon tapi perbezaan dia adalah kalau pentane adalah straight chain alkane. Okay, 2-methyl butane dia ada branch. Betul tak? So untuk explanation dia kata pentane is a straight chain molecule. Pentane is straight chain molecule. Okay, 2-methyl butane is a branch molecule. Okay, yang ada branch. So apa dia punya effect antara straight chain dengan branch molecule ni? Okay, so surface area of contact for pentane. Maksudnya kalau straight chain ini straight chain kan. Okay, number of carbon sama, dua-dua ni 5 carbon. Ini branch. Okay, so straight chain dia ada larger surface area. Okay, kalau branch molecule dia ada smaller surface area. Smaller surface area. Okay, so surface area of contact for pentane is bigger than 2-methyl butane. Okay, sebab kalau bila molekul ni kelas dia exist dalam branch ni menyebabkan size dia, molecular shape dia lagi kecil, surface area dia lagi kecil. Okay, so the smaller the surface area ataupun the bigger the surface area, maksudnya van der Waals forces dalam pentane ni is stronger than van der Waals forces in 2-methyl butane. Sebab pentane ada bigger shape, sebab dia straight chain. Kan, larger surface area of contact, stronger van der Waals forces, higher boiling point. So far so good? Yes. Boleh? So dia tak boleh, kalau faktor yang pertama tadi pentane dengan propane disebabkan beza number of carbon ataupun molecular size. Kalau example yang kedua ni, okay, number of carbon sama tapi shape dia berbeza. Satu straight chain, satu branch. Okay, yang ketiga, okay, dia ada bagi terus nilai boiling point kat sini kan. Okay, so boiling point of pentane ni 37 degree Celsius. Boiling point untuk 2-methyl butane adalah
28.5, which is lower than pentane. So terbukti lah. Okay, example yang ketiga, awak ada cyclic dan juga cyclic. Okay, awak ada, let's say kita ada cyclopentane. Okay, lepas tu kita ada pentane. So cyclopentane ni cyclic compound. Okay, cyclic compound. Kalau pentane, acyclic, maksudnya straight chain alkane. Okay, kalau kita tengok dekat sini kan, okay, kalau kita tengok sini, pentane, dia ada higher molecular size, 72 gram per mole. Okay, ini 5 karbon, yang ini pun 5 karbon. Betul tak? Okay, yang ini 5 karbon, yang ini pun 5 karbon. Tetapi, okay, kalau korang tengok, pentane ni dia ada higher molecular weight compare to cyclopentane. Tapi kenapa cyclopentane has higher boiling point? Cuba tengok, 49 degree Celsius. Kan, kita belajar tadi kalau lagi tinggi molecular weight, sepatutnya lagi tinggi boiling point. Tapi terbalik dengan yang ni. Kenapa? Sebab, okay, sebenarnya cyclopentane is a cyclic molecule, while pentane is a cyclic molecule. Okay, so kalau cyclic molecule ni, cyclic molecule ada greater ataupun ada larger surface area of contact, okay, daripada cyclic. So walaupun number of carbon sama, tapi cyclic ni sebenarnya sebab dia cyclic, dia ada bigger surface area of contact ataupun larger surface area. So larger surface area meaning van der Waals forces of cyclopentane stronger than pentane. So that's why boiling point of cyclopentane is higher than pentane. Dia macam tu. Kalau bilangan karbon yang sama, contohnya cyclopentane dan pentane, tapi cyclic ni dia ada bigger surface area sebab dia cyclic. So lagi kuat van der Waals forces, lagi tinggi boiling point. Okay, kita cuba tengok example kat sini. Oh, ni adalah ni dia punya ni. Okay, ini tentang solubility. Okay, awak highlightkan dulu. Okay, right, ni tadi boiling point. Okay, number 2 kita belajar tentang solubility. Okay, solubility kita belajar dalam two situation. Satu adalah solubility in water. Yang kedua adalah solubility dalam organic solvent. Okay, contohnya awak ambil alkane. Okay, you mix alkane in water. So what happen? So jawapan dia insoluble. Alkane ni dia insoluble in water. Tapi dia hanya soluble in organic solvent sahaja. Okay, so dia ada explanation kat sini. Okay, saya highlight kat sini. Okay, so in water, alkane and cycloalkane are almost totally insoluble in water. Kenapa? Sebab okay, alkane ini dia non-polar molecule. Okay, so dia alkane unable to form hydrogen bond with water molecule. So dia tak boleh form hydrogen bond with water molecule. Siapa still ingat definition of hydrogen bond? Let's say kalau teacher draw methane. Okay, methane CH4. Okay, ini water molecule H2O. So dalam methane memang ada hydrogen, tapi kenapa dia kata dia tak boleh form hydrogen bond? Hydrogen bond is bonding between hydrogen and atom apa sahaja? Siapa ingat? NFO. FON, phone kan? F, O dengan N sahaja. Okay, so walaupun pada methane and semua alkane yang lain, walaupun ada presence of hydrogen, kat sini ada 4 hydrogen kan, tapi hydrogen ini dia bonded kepada carbon, which is not highly electronegative atom. So maksudnya dekat sini, okay, dia tak boleh form hydrogen bond with water molecule. So tak boleh. So bila tak boleh form hydrogen bond with water molecule, okay, so that's why dia insoluble in water. Memang totally awak akan nampak macam heterogeneous mixture. Okay, awak akan nampak macam ada layer macam tu kan. Sebab dia tak larut dalam air. But alkane ni dia larut dalam organic solvent. Okay, so liquid alkane and cycloalkane generally dissolve in organic solvent. Kan, contohnya apa? Contohnya benzin. Okay, yes, contohnya benzin, other organic solvent yang lain. Okay, so disebabkan apa? Disebabkan because they are non-polar molecule. So while organic solvent are also non-polar molecule. Okay, so contohnya awak ada
Kan, dia kata jadi contoh good solvent for alkane, contohnya benzene. Teacher highlightkan benzene kat sini. Okay. So contohnya awak ada methane. Contohnya awak ada methane CH4 kan, CH4. Okay. Okay, lepas tu kita ada reactkan dengan benzene. Okay, benzene dia ada cyclic macam ni. Okay, so ini non-polar. Non-polar compound. Benzene pun non-polar compound. So non-polar dengan non-polar maksudnya between these two compound ni dia akan ada attraction. Ini yang kita panggil sebagai van der Waals forces. So dia boleh dia akan ada van der Waals forces between methane dan juga benzene. So bila ada attraction maksudnya dia dissolve. Okay, kalau tak ada attraction, tak ada bonding, maksudnya dia tak dissolve. Boleh follow teacher? Okay, so kesimpulan dia, alkane, dia tak larut dalam air, dia hanya larut dalam organic solvent, contohnya benzene. Kenapa? Sebab antara alkane dan organic solvent ni, dia boleh form van der Waals forces sebab alkane ini non-polar, organic solvent yang lain tu pun non-polar. So akan ada van der Waals forces attraction between these two molecules. Okay. Kita tengok antara. Okay, cuba awak tengok example 1. Okay, kita buat sekali ni. Example 1. Dia dah ada jawapan dekat sini kan. Okay, so let's see lah. Inilah soalan yang keluar dalam exam. Okay. Okay, example 1. So compare the boiling point of this molecule. Explain your answer. Okay, so awak ada alkane A. Awak ada alkane B. You ada alkane C. Jangan tengok jawapan lagi. Macam mana kita nak analysekan siapa lagi tinggi boiling point? So first of all, awak tengok, awak cari, awak tanya soalan ni dekat diri sendiri. So which alkane has, okay, alkane mana yang ada higher number of carbon? Ni, kalau kita nak analyse, kita tengok bilangan carbon dulu. So which alkane has higher number of carbon? Alkane A, B ataupun C? Alkane A, how many carbon? 5. 5 carbon. Okay, alkane B? 5. Total. 5 juga. Okay. Alkane C? 5 juga. 5 juga. Okay, so dia ada semua high number of carbon. So A, B dengan C. Okay, kalau semua ada number of carbon yang sama, okay, maksudnya dia bukan disebabkan molecular size. Okay, dia mesti faktor yang kedua molecular shape. So, which alkane, okay, has larger surface area antara A, B dengan C. So kita belajar tadi alkane A ni 5 carbon, alkane C ni pun 5 carbon. Tapi alkane A ini cyclic. Ini acyclic sebab dia straight chain. Kalau cyclic, dia ada larger surface area ataupun smaller surface area? Larger. Larger kan? So kalau larger surface area, stronger van der Waals forces, higher boiling point. So maksudnya alkane A, kan? Followed by alkane C, betul tak? Kan? Yang paling small, yang smaller surface area, smaller surface area should be B lah. Sebab B ni dia ada branching kan? Ni dia ada wujud dalam keadaan branching. Yang ini dalam bentuk straight chain. Macam ni awak kena analyse. Okay. Alright. So jawapan dia, teacher boleh nampak dekat sini. Okay. So compare the boiling point. So maksudnya highest boiling point adalah alkane A. Okay. Followed by alkane C. Dan lowest boiling point adalah alkane B. So that's why dia susun macam ni kan. Okay. So ni kalau ikutkan increasing. Jap. Teacher tersilap simbol ni sepatutnya kan. Patutnya kita letak macam ni. Tak? Okay. Lowest boiling point adalah B. So kalau kita susun in order of increasing boiling point. So B. Followed by C. And then A. So bila awak explain.
Awak tengok kat sini apa yang dia explain. So dia nyatakan dulu alkane A, B and C ni have same molecular weight. Maksudnya semua ada 5 carbon atoms. Okay, so boiling point of A is higher than C. Dia compare dulu antara A dengan C. Because A is a cyclic molecule, has bigger surface area of contact. So A has stronger van der Waals forces than C. Lepas tu dia compare pula antara C dengan B. So kenapa C has higher boiling point than B? So dia compare disebabkan oleh molecular shape tadi. So boiling point of C is higher than B because C is a linear molecule ataupun straight chain molecule. So while B is a branch molecule. So surface area of contact of C is bigger than B. So therefore van der Waals forces of C also stronger than B. Boleh follow teacher? Boleh. Okay, kita tengok soalan practice question ni. Okay, teacher nak jawapan je dulu. Explanation tu dia akan datang sendiri bila korang dah pandai susun. Okay, so kita ada arrange the following alkane in order of increasing boiling point. Increasing maksudnya smallest, bukan smallest, lowest to highest. Lowest to highest. Kan? Okay, so awak ada nonane, pentane, decane dan heptane. Ini straight saja. Sebab dia bagi terus nonane, pentane, decane dan heptane. Okay, so first of all, before korang jawab, apa yang kita kena analyse dulu? Carbon. Number of carbon. Okay, nonane berapa carbon? 10 DSH41. 9. 9 carbon. 9. Pentane 5 carbon. Decane 10. 10 carbon. Heptane 7. 7. So, obviously, untuk A ni apa jawapan dia? Lowest boiling point should be? Lowest boiling point should be? Pentane. Pentane. Pentane, yes. 5 carbon. Heptane. Okay, followed by heptane, 7 carbon. Followed by Nonane. nonane. Dan kita ada Decane. decane. Okay, so susunlah. Ataupun korang kalau nak timbul. So, ini increasing boiling point. Examiner, kalau dia tengok, arrangement student betul, baru dia akan tengok explanation. Kalau kita punya jawapan yang kita arrange ini salah, automatic explanation dia akan jadi salah. Okay, so yang ni kita nak cerita pasal apa? Kalau faktor yang sama, maksudnya kita just nyatakanlah, okay, why decane has highest boiling point? Tanpa tengok nota. So kenapa? Decane has highest boiling point sebab apa? Highest number of carbon. Yes, it has biggest molecular size ataupun molecular weight. Okay, dalam kurungan 10 carbon atoms. Okay, 10 carbon atoms. Okay, so decane, so biggest molecular weight ataupun biggest molecular size. So decane has strongest apa? Van der Waals forces. Van der Waals forces. Okay, has strongest. Belum lagi. Biggest molecular size. Okay, ceritakan bigger molecular size dulu. Okay, teacher highlight kan. Teacher garis dengan pekat merah. So, biggest molecular weight, time number of carbon atom. Lepas tu ceritakan tentang dia punya surface area of contact. Biggest or largest surface area of contact. Thus, it has strongest van der Waals forces. Boleh? Okay, surface area contact. So this it has strongest van der Waals forces. So dekat mana dia punya
keywords ni, biggest molecular weight ataupun biggest molecular size. So it has biggest surface area of contact. So biggest surface area of contact maksudnya it has strongest van der Waals forces. Okay, so far so good. Okay, what about B? Yang ini menguji sebab kalau student dia tak pandai nak draw, dia tak boleh nak analyze, okay, how many carbon inside the molecule, then dia akan ada problem. Okay, so contohnya kita tengok dulu. Untuk hexane. So hexane, how many total number of carbon? 6. Okay, 6 carbon. 6. Okay, 3-methyl pentane. Macam mana structure 3-methyl pentane ni? Kita cuba draw. Okay, pentane. Bila dia bagi nama 3-methyl pentane, awak dah tengok video kuliah kan? Yang dekat belakang ni, ini kita panggil sebagai apa? Parent chain, betul? 3-methyl pentane. Nama yang kat belakang ni, ini adalah parent chain. Teacher tak akan ajar dah kuliah. Okay, methyl ni, macam mana structure methyl? Methyl ni apa sebenarnya dia masukkan dengan methyl? What is methyl? Methyl, kalau dia berakhir dengan YL, ini adalah substituent. Okay, maksudnya a group of atom yang attached pada rantai parent. Okay, parent chain. Contoh. Okay, kita bermula dengan CH3, ini alkyl group. Okay, R group ataupun alkyl group. Okay, so kalau kita bermula, okay, ni parent, P ni parent chain. Okay, lepas tu korang ada contoh macam ni kan. So CH3 ini yang kita panggil sebagai methyl. Dia berasal daripada methane. Methane berapa carbon methane? Kelas methane berapa carbon? 1 kan? So 1. So kalau CH3, awak nampak CH3, kita panggil dia sebagai methyl ataupun metil. Terpulanglah methyl ataupun metil. So bila substituent, dia akan ada YL dekat hujung ni. Okay, menunjukkan dia adalah substituent. Nama substituent akan berakhir dengan methyl. So kalau 2 carbon, ini kita panggil sebagai apa pula? Dia ethane, tapi bila jadi substituent? Ethyl. So awak ada pentane. Kan, awak ada pentane. Kalau you draw 3-methyl pentane. So maksudnya awak ada rantai karbon dia 5 sebab dia pentane. Pasal awak ada methyl CH3 sebagai substituent. Maksudnya dia akan attach pada rantai karbon yang 5 ni. And then 3 ni maksudnya apa? Kedudukan. Position. Karbon ketiga. Yes, karbon yang ketiga. So dekat sini structure CH3 ni. Lepas tu kalau kita nak completekan hydrogen, kita complete lah semua hydrogen ni. Ini saja 3-methyl pentane. So berapa total number of carbon dalam ni? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Keseluruhannya dia ada 6 carbon. Okay, total semuanya adalah 6 carbon. Okay, termasuk sekali dengan branching. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 2,2-dimethyl butane. 2,2-dimethyl butane. Berapa total number of carbon dalam ni? Kalau teacher suruh draw 2,2-dimethyl. Di maksudnya how many? How many methyl? 2. 2 kan? So rantai carbon punya parent chain ada berapa? 4. So 1, 2, 3, 4 macam ni. 1, 2, 3, 4. So awak ada 2 methyl. So 2 CH3. Dua-dua ni berada pada position mana? Kedua kan? So CH3, CH3. Boleh follow? Boleh. Ni CH3. Ni tak ada hydrogen lah. Sorry. C. Ni CH2, CH3. So dalam 2,2-dimethyl butane, how many total number of carbon? 6. 6 juga. Okay? 6. 6 juga. So sekarang ni, hexane, 3-methyl pentane, 2,2-dimethyl butane has same number of carbon. Semuanya 6 carbon. Tapi apa perbezaan dia? Apa faktor yang akan membezakan boiling point? Molecular shape. So boleh tak teacher tahu which alkane has larger surface area of contact?
Largest surface area. Hexane. Hexane sebab dia straight chain kan. Hexane. Hexane. So largest surface area, strongest van der Waals forces. Betul? So, Largest surface area, strongest van der Waals forces, highest boiling point. So point. maksudnya hexane dekat hujung sekali. Okay. So boleh tak teacher tahu which alkane has smallest surface area? Two Yes. dimethyl butane. Pandai. Pandai betul. 2 dimethyl butane. Kenapa yang ni lowest teacher? Sebab dia ada 2 branching. 2 methyl group. So dia punya surface area lagi small, lagi compact, lagi small. Okay. So 2 dimethyl Allah butane. Lepas tu tengah ni kita ada 3 methyl. 3 methyl pentane. Payah macam ni. Teacher label ini sebagai ABC lah. Okay, yang ni A, hexane ni A. Okay, 3 methyl pentane ni B, yang ni C. So jawapan dia C, B, A. Betul? Betul. Okay, increasing boiling point. So bila awak nak explain, awak tengok contoh example pada yang ni. Okay, awak tengok example pada page 117 ni. Okay, awak ceritakan kenapa hexane has highest boiling point. Okay, sebab dia straight chain, so dia ada biggest surface area of contact, so dia ada strongest van der Waals forces. Dan awak ceritakan juga kenapa 2,2 dimethyl pentane, 2,2 dimethyl butane has lowest boiling point sebab dia ada smallest surface area, weakest van der Waals forces. Boleh ke kelas? Boleh. Boleh, okay. What about C? Tengok balik C. C ni dia tak bagi nama tapi dia bagi you guys structure. Ini kepakaran student dari segi apa ni? Macam mana student teacher nak explain structure ni supaya dia boleh figure out. Tengok, ada tak perbezaan number of carbon ataupun persamaan number of carbon? Okay, so let's say yang ni untuk structure C ni. Okay, structure C ni teacher nak jadikan dia sebagai homework. Teacher nak tengok you guys expand macam mana. Boleh ke? Boleh. Boleh. Expand ke dulu? Expand ke betul? Tengok number of carbon. Kalau number of carbon sama, mesti disebabkan molecular shape. Kalau number of carbon dia berbeza, disebabkan oleh molecular size. Memang kena expand dulu satu-satu. Tengok dulu number of carbon. Kalau sama number of carbon, baru tengok molecular shape. Okay. So teacher dah ajar dah satu-satu. Teacher nak tengok dari segi explanation juga. Explain lah macam mana pun. Yang paling penting ada point dia. Okay. So settle untuk boiling point. Okay. Okay. Next. Sebelum teacher break for 5 minutes. Okay. Kita nak masuk kepada chemical properties of alkane. Okay. So alkane, okay, class ready ya? Page 121. Okay, so untuk alkane, okay, alkane ni dia akan undergo satu je reaction yang melibatkan alkane. So which is dia akan undergoes free radical substitution reaction. Okay, dia akan undergoes free radical substitution reaction. Okay, dan cuba buat label dulu. Ini kita panggil sebagai type of reaction. Kita dah belajar kan? Okay, alkane dia akan undergo free radical substitution. Okay, di mana biasanya kita akan acknowledge dia punya free radical substitution tu sebagai halogenation. So halogenation ni name of reaction. Nama tidak balas tu halogenation. Kenapa halogenation? Sebab dia mesti react dengan halogen. Okay, dia mesti react dengan halogen. Contohnya bromine ataupun chlorine. So halogenation of alkane, name of reaction, type of reaction adalah free radical substitution. Okay, so ni kita recap balik yang kita pernah buat eksperimen dulu. Okay, so tadi physical properties, sekarang ni chemical properties. So kita kata example kat sini. Okay, alkane, okay, semua orang tahu react with halogen. Contohnya chlorine
and bromine untuk produce haloalkane. Produk tu kita panggil sebagai haloalkane, mesti in the presence of sunlight. Okay, biasanya sunlight diletak simbol UV ataupun HV, okay, or temperature higher than 100 degree Celsius, ataupun kalau bukan dalam presence of sunlight, dia mesti dalam pada temperature yang sangat tinggi. Okay. Dan biasanya soalan akan tanya, kenapa mesti in the presence of sunlight? So ni jawapan dia. Okay, apa function sunlight dalam kita punya free radical substitution reaction? Jawapan dia adalah nanti sunlight tu dia akan provide energy untuk homolytic cleavage ni berlaku. Okay, so sunlight it will provide energy for the homolytic cleavage to occur. Okay, yang ni tolong highlight. Kalau tak ada sunlight ataupun temperature dia tak sampai 100, so maksudnya tak boleh berlaku free radical substitution. Dia ada dua condition lah. Kita punya eksperimen hari tu kita buat dalam presence of sunlight kan. Okay. Okay, cuba awak tengok dekat sini. Teacher nak highlight kat sini. Okay. Okay, equivalent type of hydrogen atom in alkane. Okay, contoh kita ada methane. Okay, awak label kat sini. Okay, ini adalah methane. Okay, ini adalah methane. Okay, methane ada 1 carbon. Okay, ada 4 hydrogen. So, react dengan Br2 under sunlight. Okay, kita dapat satu produk. Produk ni kita panggil sebagai haloalkane. Okay, kenapa kita dapat satu sahaja produk? Maksudnya bukan kenapa tak ada major and minor produk? Sebab dekat sini awak tengok okay, pada methane ni, okay, kita ada kita highlightkan hydrogen. Ada 4 hydrogen. So hydrogen ni, okay, dia attach pada carbon. Okay, so carbon kat sini, semuanya carbon ini adalah primary. Okay, sorry, ini adalah methyl carbon. So ni kita label sebagai primary carbon. Kelas carbon ni methyl carbon, isn't it? Tak tengok lagi. Kan? Okay, so hydrogen kat sini, okay, dia semua hydrogen yang sama sebab dia attach pada same class of carbon. So equivalent tu maksudnya equivalent type of hydrogen. So semua hydrogen yang sama kelas. Okay, so bila hydrogen kat sini sama kelas, maksud equivalent type of hydrogen, so nanti bromine ni akan substitute pada mana-mana hydrogen, we will get the same product. Okay, so tak kisah sama ada hydrogen yang teacher label sebagai A, B, C atau D ni, sebab dia punya kelas yang sama, so kita dapat satu jenis produk sahaja. Okay, contoh kalau kita ada, okay, cuba awak tengok, kalau kita ada propane. Okay, contoh awak ada propane ada 3 carbon. Okay, teacher highlightkan carbon yang ni. Okay, so teacher nak tanya soalan pada student teacher. Carbon yang ni, okay, apa dia punya class of carbon? Class tu maksudnya primary carbon, secondary ataupun tertiary carbon. Carbon yang A, carbon A. Primary. Ini primary carbon kan? Sebab carbon ni dia terikat dengan berapa carbon sekeliling dia? Jauh lagi perjalanan kita kalau tak ada reply teacher ni. Carbon A, apa dia punya class of carbon? Kenapa teacher kata tu primary carbon? Okay, carbon yang C ni, apa kelas dia? Carbon B secondary. B secondary carbon. Kenapa C secondary tertiary. carbon? B sebab dia terikat dengan 2 carbon. 2 carbon kiri kanan dia kan? Kalau C ni? C tu tertiary ke primary? Primary. Primary juga. Sebab carbon yang C ni, carbon C ni, kan, dia ni pun sama juga. Dia bonded tu pada satu carbon je sekeliling dia. Okay, so kita ada different class of carbon. So hydrogen, kalau soalan UPS dia simple je. Let's say dia suruh awak label, classifykan carbon, classifykan hydrogen. So hydrogen ni pun sama juga. Okay, tak banyak sangat ruang kat sini. So ni primary carbon, ni primary, ini secondary. So class of hydrogen dia akan follow which carbon yang dia attach. So kalau hydrogen ni bonded pada primary carbon, so hydrogen ni akan jadi primary hydrogen. Setuju?
Okay, kalau hidrogen tu bonded pada secondary carbon, hidrogen ni pun akan jadi secondary hydrogen. Kalau hidrogen tu bonded pada tertiary carbon, dia jadi tertiary hydrogen. Okay, so pada propane, dia ada non-equivalent type of hydrogen. Okay, hidrogen yang berbeza kelas. Ada primary hydrogen, ada secondary hydrogen. Jadi, bila dia undergoes halogenation ataupun free radical substitution, kita akan dapat more than one type of product. Okay, kita akan dapat primary haloalkane dan kita akan dapat secondary haloalkane. Primary haloalkane ni bila chlorine dia substitute hydrogen, dia substitute primary hydrogen. Awak ada berapa primary hydrogen dalam propane? How many primary hydrogen? 2. Dua je. Bukan carbon, hydrogen. 6. 6. Awak ada 6. Teacher bulatkan sekarang. 6 primary hydrogen. Sebab sekarang ni, bila berlaku substitution, chlorine dia akan substitute hydrogen. Bukan substitute carbon, sorry. Awak ada 6 primary hydrogen. So, chlorine akan substitute one of the 6 primary hydrogen ni untuk produce primary haloalkane. So, ini kita panggil sebagai minor product. Okay. Dan kita ada, okay, teacher circle dengan warna yang lagi beza, warna pink contohnya. Sorry, warna orange. Kita ada 2 secondary hydrogen. Okay, so kalau halogen, chlorine, dia substitute secondary hydrogen, which is yang ni, kita akan dapat secondary haloalkane. Okay. Kenapa kita panggil sebagai secondary haloalkane? Sebab chlorine ni berada pada secondary carbon. Ni secondary carbon. Ni primary carbon. Okay, so kita panggil kalau secondary haloalkane produk dia, ini kita panggil sebagai major product. Kenapa dia major? Sebab dalam mekanisme nanti kita akan produce secondary radical. Secondary carbon radical macam tu. Okay, so cara nak bezakan major and minor awak kena tengok. Okay, kalau nak dapatkan major product, halogen kena substitute hydrogen pada carbon yang lagi tinggi kelas dia. Sebab nanti dia akan produce radical yang lebih stable. Okay, contohnya, okay, yang ni pula bila kalau kita guna bromin dalam kita punya reaction. So kalau bromin dia kata kat sini, alkane bromination is usually much more selective. It produce major product only. So kalau kita guna bromin, okay, biasanya kita akan terus dapat major product, tak ada minor product lah. So macam biasa, kenapa dekat sini bromin mesti berada pada kat sini, berada pada secondary carbon? Sebab nanti, okay, so this hydrogen adalah secondary hydrogen. Kan? So ni secondary haloalkane. Dia tak substitute hydrogen pada primary carbon. Nanti dia akan dapat minor product. Boleh follow teacher tak? Boleh. Okay. Boleh. Cuba buat soalan ni. Okay. Kita buat soalan, kita tengok dulu example kat sini kan. Example yang ni kan, example tu ni semua memerlukan kepakaran student untuk draw. So dia kata write the equation, okay, for the chlorination. Kalau chlorination tu maksudnya react dengan chlorine, react dengan Cl2 of the given compound under sunlight. So label the major product. So maksudnya kalau react dengan chlorine dia akan dapat major and minor product lah. Okay, so kita ada ethane. So ethane ni C2H6. Kan? So ada 2 carbon. Okay, so awak tengok dekat sini, carbon dengan carbon ni. Adakah carbon ini kelas yang sama? Carbon sebelah kiri ni, carbon primary ataupun secondary? Primary. Sebab dia attach pada satu carbon je. Kalau carbon sebelah kanan ni pun primary juga kan? So kalau carbon dengan carbon ni kelas yang sama, so hydrogen ni pun semua sama. Semua hydrogen ni hydrogen primary. Jadi produk dia, chlorine ni dia boleh substitute pada mana-mana hydrogen, dia akan dapat satu produk sahaja. Okay, ni kita panggil sebagai equivalent hydrogen. Equivalent hydrogen. Kan, semua kelas yang sama, semua primary hydrogen. Okay, cuba awak tengok pada structure B. Structure B ni dia cyclic. Okay, so kita kena buka mata kita sebab dia cyclic compound. Awak kena analyse
all the carbon dulu. Okay. So kita ada carbon dalam cyclic, kita ada 3 carbon. Okay. Dekat luar ni kita ada 1 carbon. Okay. Pada cyclic ni setiap carbon ni ada berapa hidrogen kelas? 2. 2. Keluarkan hidrogen ni dulu, dia tunjuk satu. Okay, lepas tu hidrogen pada this carbon, ni carbon ni ada berapa hidrogen yang tinggal? 3. Yang ni dulu. Yang dekat puncak ni, yang dekat ni. Yang attach pada CH3, 1. 1. Lepas tu, kita ada CH3. CH3 ni ada 3 hidrogen kat sini lah kan? So kita classifykan dulu type of class of carbon. Okay, let's say kita start dengan yang dalam cyclic. Dalam cyclopropane ni, okay, apa class of carbon untuk cyclopropane yang ni? Secondary ataupun yang ni dulu, kecil label yang ni. Primary, secondary ataupun tertiary? Tertiary, sebab dia carbon yang ni terikat dengan 3. So ni tertiary carbon. Okay, carbon yang ni? Itu cuba arrow. Secondary, betul, yes. Yang ni? Secondary juga. So maksudnya hydrogen ni pun secondary. Hydrogen mana yang lagi paling tinggi kelas dia? Tertiary. Tertiary kan? Yang teacher highlight yang ni. Okay. So nanti major product, okay, chlorine ni dia akan substitute hydrogen pada tertiary carbon supaya kita dapat tertiary carbon radical yang lebih stable. So kita akan dapat tertiary haloalkane. So ini dia punya major product. Minor product, okay, dia akan substitute pada hydrogen yang pada class of carbon yang lebih rendah. Contohnya kita ada hydrogen ni. Okay, hydrogen yang teacher bulatkan ni apa dia punya class of hydrogen? Carbon ni, carbon primary, secondary atau tertiary? Primary. Ramai confuse lagi ni carbon ni. Carbon ini carbon primary, secondary atau tertiary? Primary. So ini pun primary hydrogen. So primary hydrogen, okay, dia akan produce primary haloalkane, which is inilah dia minor product. Yang ni, Pak. Boleh follow? Cara macam ni cara kita analyze. Okay, kalau yang C pun sama juga. Okay, siapa boleh bagi tahu teacher what is the name of this alkane? What is the name of this alkane? What is the name of this alkane? Teacher takkan ajar kuliah dah. Propane. Mana dia punya longest chain? First of all, cari rantai paling panjang. Ni kan? 3. So kalau 3 carbon, parent chain dia apa? Propane. Propane. Lepas tu awak ada satu substituent. Substituent ni ada satu carbon. Kita panggil sebagai apa? Methyl. So ini methyl. Methyl ni pula berada pada position carbon yang keberapa? 2. Kedua. So nama penuh dia? 2-methyl propane. 2 dash, mesti ada dash. 2-methyl propane. Boleh follow? Okay, cari longest chain, cari parent dia dulu. Mana parent dia? Baru kita acknowledge dia punya substituent. Ni dia akan tanya dalam soalan UPS. Okay, so bila dekat sini, so baru awak analyze. Untuk dapatkan major product, awak kena cari ada tak secondary carbon ataupun tertiary carbon. Awak jumpa tak kat sini yang teacher highlight kan ni? Kan? Ni kalau kita expandkan hydrogen ni, hydrogen inilah hydrogen yang, okay, so hydrogen ni tertiary hydrogen, betul tak? Ini tertiary hydrogen. Betul. Betul kan? So that's why dia akan dapat tertiary haloalkane sebagai major product. So minor product dia ganti hydrogen pada primary carbon. Okay, so complete the following reaction by showing the main product. Jom kita buat practice question 13. Practice question 3. Main product maksudnya major product. Ni, dia suruh student. Boleh tak student tu lukis macam mana structure major product? Okay, cuba awak tengok structure A ni. Class, what is the name? Kita namakan dulu compound ni, alang-alang. IUPAC nomenclature dia. What is the IUPAC nomenclature for this?
2-dimethyl propane. Mana dia punya longest chain? Kat tengah. Okay, biasa kalau kita ambil yang straight chain kan. 3. So ada 3 carbon. Parent dia apa? Propane. Propane. Okay, ada berapa substituent ni? 2. 2. CH3. CH3. So kita ada ni metal. Yang ni pun metal. Metal ni attach pada carbon yang sama, isn't it? Pada carbon nombor berapa? 2. 2. So maksudnya 2, 2, letak nombor dulu. Okay, so bila kita ada substituent yang sama 2 kali, so dia jadi Dimethyl. dimethyl. Okay, 2 dimethyl propane. Tak susah pun nomenclature. Mereka kena study balik. Okay, so sekarang ni teacher nak tanya, apa dia punya structure of the main product? Ada tak dekat sini hydrogen tertiary hydrogen? Ke semua kita ada 12 hydrogen kat sini. Kita ada 12 hydrogen. Which hydrogen yang bromine kena substitute untuk dapat major product? Ke hydrogen kat sini semua sama, equivalent ke non-equivalent ni? Equivalent. Equivalent ke non-equivalent? Cuba awak check satu hydrogen ni. Apa dia punya equivalent? Semua hydrogen ni hydrogen primary kan? Hydrogen ni semua hydrogen primary. Ke perlu teacher expand kan? Kalau nak suruh teacher expand. Dia kalau siapa yang slow lagi, dia expand lah benda ni. Tengok. Equivalent ataupun non-equivalent. Ni. Awak ada 12 hydrogen. So teacher highlightkan carbon ni. Okay, awak tengok carbon, awak dapat tahu jawapan dia. So semua carbon ni, apa kelas dia? Carbon yang kat atas ni, primary kan? Sebab dia terikat dengan satu je carbon bawah ni. Awak tengok carbon, berapa carbon yang dia attach. Carbon yang dekat sini, teacher label, pun primary juga. Okay, carbon yang ni pun primary. So carbon ni pun primary. So semua hydrogen ni hydrogen yang sama kelas. Jadi, kita tak ada major and minor product. Kita hanya ada satu produk saja. So let's say awak nak substitute yang mana? Terpulang. Okay, contoh kalau teacher nak substitute, yang ni teacher jadikan dia, gantikan dengan Cl. Okay, so Cl will substitute hydrogen. So kita dapat compound ini. Pun boleh. Okay, awak ada 12 hydrogen. So mana-mana hydrogen, Cl ke Br? Br, sorry. Okay, boleh? Boleh. Okay, tengok structure yang kedua. This one. Mana structure major, mana structure minor. So which, kita namakan dulu compound ni macam biasa. What is the name of this alkane? Mana longest chain dia? Butane. Mana longest chain dia? 4. Tak, ni 4. Ni parent dia. Ni parent. Nama dia apa? 4 carbon ni. Butane. Lepas tu dia ada 2 substituent. Dua-dua ni kita panggil sebagai? Methyl. Ataupun methyl. Tak kisah. Okay, dua-dua ni berada, dua-dua methyl. So dia akan jadi dimethyl. Berada pada carbon nombor berapa ni? Nombor 2. Nombor 2. So dia jadi? 2 dimethyl butane. 2,2 dimethyl butane. butane. Yes. Pandai. Lepas dah soalan UPS kan? So sekarang ni, macam mana structure untuk major product? Which hydrogen yang kita kena substitute? Hydrogen, dekat sini kita ada same class ataupun different class of hydrogen? Ada different. Different class. Kita ada, kita labelkan dulu. So ini primary. Yang ni? Secondary. Yang dekat tengah ni? Secondary. So yang bawah ni primary. Yang ni pun primary. Yang ni pun primary. Betul tak? So untuk dapatkan major product, mesti substitute pada secondary ataupun primary carbon? Secondary. Secondary. So kita akan dapat macam ni lah. Kan? CH, satu hydrogen, substitute dengan Cl.
Label ini major product. Minor product macam mana kelas? Oh, dapat dah pasal teacher. Minor product, substitute hydrogen pada primary kah? Carbon. Betul tak? Betul. Okay, so teacher buat kat sini. Sebab teacher tak muat. Teacher, Ya. Yeah. kalau yang minor tu kan, Mm-hmm. tak kisah yang kat mana-mana primary pun. Tak kisah. Kita ada 12 primary hydrogen. So, at any position boleh. Macam ni Okay, pun thank boleh. you teacher. Okay, welcome. Nampak tak? Label ini minor product. Boleh follow? Okay, untuk C. Okay, untuk C. So, kita ni, what is the name of this alkane? Dengan lajunya. Ni cyclic, so dia mesti ada cyclo kat depan. Cyclo apa ni? Cyclohexane. Cyclohexane, pandai. Cyclohexane. Okay, so how many hydrogen on this cyclohexane? 6. 6. Adakah kelas dia sama? Ni hydrogen, ni hydrogen. Adakah all the 6 hydrogen, 6 ke 12? Lek ada kawan dia tu lek Ada 12 hydrogen. So adakah 12 hydrogen ni sama kelas? Sama ke tak? Sama. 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 Semuanya primary, secondary atau tertiary hydrogen? Secondary. Secondary. Semua carbon secondary kan? Semua secondary. So any hydrogen will produce the same product. So let's say semuanya primary hydrogen, equivalent. Ini is equivalent hydrogen. So let's say chlorine, bromine substitute this hydrogen pun boleh. So dia takkan ada major minor. It will produce one type of product only. Okay, orang letak pada hydrogen, pada bandungan hydrogen tak kisah. They substitute only one hydrogen. Okay, what about D? Okay, D ni kan, cuba awak remove ini. D ni, cuba kita remove ini. Ni tak ada. Ni, potong, gantikan dengan hydrogen. Potong sensory, gantikan dengan hydrogen. What is the name of this alkane? Cyclopentane. Cyclopentane, yes. But is there any substituent on the cyclopentane ni? Yes. Yes. We call this as? Metal. Metal. Okay. So kalau metal ni, dia berada, parent dia cyclic compound. Okay. Ada satu substituent. Obviously, carbon ni mesti jadi carbon nombor 1. Okay. So apa dia punya full name dia? Parent dia kat belakang ni mesti cyclopentane. Substituent dia ada metal. Disebabkan dia cyclic, ada satu substituent, dia mesti carbon yang attach pada substituent tu mesti carbon number 1. So apa dia punya full name? 1-metal cyclopentane. Okay, dan biasanya kalau number 1, kita tak perlu letak number 1. Boleh je terus metal cyclopentane. Okay, alright. So which hydrogen untuk dapatkan major product, which hydrogen yang awak kena substitute? Ada tak tertiary hydrogen? Ada? Ada, yang mana? Yang 1 tu. Yang 1 tu kan? Okay, so teacher 1 ni. Okay, ni tertiary carbon. Ni secondary, ni secondary, ni secondary, ni secondary. So ini tertiary hydrogen. So kita dapatlah kita punya major product. Ni CH3, jangan kacau dia. Ni ganti substitute dengan apa tadi? Cl. Label ini sebagai major product. Minor product macam mana? Ada tak primary hydrogen kat sini? Is there any primary hydrogen?
Ada. Which is pada methyl kan. Hidrogen dalam methyl group ini hidrogen primary. So untuk dapatkan minor product, okay. So CH2, Allah sorry. So plus dengan CH2Cl. Ini adalah minor product. Okay. Kita recap untuk UPS sekali, which is nomenclature. Boleh eh? Okay, so kalau orang tanya, okay, ini adalah major product ni tertiary haloalkane. Okay, because halogen attached pada tertiary carbon. Yang ini adalah primary haloalkane. Because halogen attached to primary carbon. Jadilah dia primary haloalkane. Okay. Teacher nak proceed lagi boleh tak? Korang pun naik kereta. Korang pun tanya kan? Kita nak break dulu. Kita nak break dulu sekejap. Sambung nanti teacher habis awal sikit. Okay. So, kita dah belajar tadi. Okay. Teacher dah ajar macam mana kita nak predict. Okay. Bila kita tulis chemical equation untuk free radical substitution ataupun halogenation. So kalau soalan tanya draw major and minor product, so jawapan dia awak kena tengok class of hydrogen yang berada pada alkane. Kalau hydrogen sama jenis, maksudnya kita tak ada major minor, kita ada satu produk saja. Kalau kita ada different class of hydrogen, non-equivalent, maka kita akan ada major dan juga minor. Okay, major product biasanya kalau kita substitute tertiary hydrogen. Okay, minor product kalau kita substitute lower class of hydrogen. Contohnya primary hydrogen. Okay, so sekarang ni bila awak dah boleh predict major and minor product, baru kita masuk kepada yang ni. Okay, yang ini teacher minta sangat. Siapa yang mengantuk, teacher ini pun teacher puasa tak boleh nak minum air. Okay, siapa yang mengantuk tolong minum air sebab ini sangat-sangat penting ni. Okay, mechanism of free radical substitution. So macam mana kita nak belajar macam mana bond. Okay. So kalau orang tanya apa yang dimaksudkan dengan mechanism. So mechanism ni dia adalah satu step. Okay. Step menunjukkan maksudnya mana. Okay. Step. Sorry. Okay. Reaction step. Okay. Of how chemical bond is break. How chemical bond is break and how a teacher nak susun ayat pun teacher dah rasa macam Syanet bagi ayat yang lagi senang. Tak payah tulis. Okay, mechanism step ni maksudnya macam mana kita nak tengok a bond is break dan juga macam mana a bond is formed melalui movement of electron. Macam tu. Okay, macam mana a bond is broken dan macam mana a bond is formed through movement of electron pair. Okay, ataupun movement of electrons. Itu masuk mekanism ataupun reaction step. Dan dalam mekanism mesti ada melibatkan arrow lah. So arrow ni menunjukkan movement of electron. Okay, pergerakan elektron. So elektron untuk bond itu break, elektron itu yang mesti dia akan bergerak. Okay, macam mana bond itu form. So nanti bila elektron pergerakan elektron pun nanti dia akan produce a form. Okay, so dalam mechanism of free radical substitution ni kelas, dia ada 3 step. Okay, dia ada 3 step. So the first awak highlightkan dulu nama step dia. So step 1 kita panggil sebagai initiation step. Okay, step number 2 kita panggil sebagai propagation step. Okay, step number 3 kita ada termination step. Okay, so ingat free radical substitution ada 3 step. Initiation step, propagation step dan juga termination step. Okay. Okay, sebagai contoh. Okay, dia punya mechanism ni, dia tak bagi general equation tau sebenarnya. Okay, contohlah, cuba awak salin kat sini. Okay, awak ada ethane, CH3. Okay, awak reactkan dengan Br2. Okay, mesti in the presence of sunlight.
Okay, so produk dia disebabkan hidrogen ni semua adalah hidrogen yang sama kelas, semua primary. Okay, kita akan dapat this product. Okay, so dia tak ada major minor untuk example yang ni lah. So kita nak belajar macam mana bromine ni substitute hydrogen pada ethane. So this is ethane. Okay, this is ethane. So, daripada mekanisme ni kita akan belajar. So, macam mana substitution ini berlaku, macam mana bond dia akan break, macam mana bond akan form. Okay, untuk initiation step, okay, first akan berlaku initiation step. Okay, apa yang berlaku adalah, so kita ada bromine molecule. Okay, so this bromine molecule ni, ini adalah polar or non-polar bond kelas. Teacher pernah ajar dulu, polar or non-polar bond. Polar or non-polar? Kalau atom yang sama. Tidurlah sudah aku ni. Polar or non-polar? Dia tak boleh jawab polar or non-polar bond ni. Polar or non-polar? Kalau atom yang sama, ada tak beza electronegativity? Tak ada. Tak ada. So, ini adalah non-polar bond. Okay, non-polar bond. So, bila bromine molecule dalam test tube awak tu, yang awak buat eksperimen tu, okay, so bila dia expose pada sunlight, apa yang berlaku, sunlight, function dia akan provide energy untuk bromine molecule ni break secara homolytic. Okay, provide energy for homolytic cleavage. So, teacher pernah ajar, kalau homolytic cleavage, okay, so equal distribution of electron. So, satu electron, okay, half-headed arrow, dia akan move pada bromine on the right, another electron, dia akan move to bromine on the left. So, produk daripada initiation step, awak akan dapat radicals. Okay, radicals. Kenapa kita panggil ni radicals? Sebab dia exist with single electron. So, awak akan dapat bromine radical plus bromine radical. So, ada dua bromine radical daripada initiation step. Okay, so bromine molecule, okay, bila dia absorb energy daripada sunlight, so dia akan break secara homolytic, awak akan dapat bromine radical. So bromine radical ni dia sangat reaktif. Okay, sangat reaktif. Okay, apa yang berlaku, dia akan propagate. Propagate dia akan mulakan dia punya chain propagation. Okay, teacher selalu panggil dulu, ini apa? Step kejar mengejar. Okay, so bromine radical sekarang ni, okay, dia akan mendekati, bila dia approach ethane molecule, let's say hydrogen ini yang awak nak substitute. Kan? So awak nak substitute, awak nak remove this hydrogen. So apa yang berlaku, this bromine radical ni, dia akan approach this ethane. So carbon, teacher highlightkan, awak highlightkan bonding ni. Okay, let's say awak nak substitute hydrogen yang teacher dah highlight. Okay, so apa yang berlaku bila dia approach this CNH bond, dia akan initiate another homolytic cleavage. Okay, so C dengan H, awak tulis sikit nota, C dengan H disebabkan carbon and hydrogen ni, okay, dia ada less, maksudnya very little electronegativity difference. So ini kita panggil sebagai non-polar bond. Ini adalah non-polar bond. Okay, maksudnya dia akan break secara homolytic juga. So, satu elektron dia akan move to carbon. Okay, another electron dia akan go to hydrogen dan terus combine dengan Br radical. So, bila hydrogen radical combine dengan Br radical, awak akan dapat HBr. Itu datanya HBr ni. Boleh follow tak kelas? Boleh. Boleh? So, dia tak tunjukkan H radical sebab nanti dia terus combine dengan Br radical, kita dapat HBr. So, apa yang berlaku pada carbon ini, dia akan, bila dia dapat single electron, dia akan form carbon radical. Okay? So, propagation step ada dua. Okay, one Roman and two Roman. So, number one, Br bromine radical, dia approach CH bond. So, CH bond break secara homolytic. Okay, nanti awak akan dapat HBr sebagai byproduct. Okay, nanti carbon ni akan jadi carbon radical. Sebab dia dapat satu single electron. So, carbon radical ni, bila dia approach another bromine molecule dalam test tube tu, dia akan initiate another homolytic cleavage. Okay, dia kejar another bromine molecule. Okay, so nanti bromine molecule pun dia akan break secara homolytic juga. Dia akan initiate
homolytic cleavage. Okay, so carbon radical ni dia combine dengan bromine radical. Okay, lepas tu bromine on the right ni dia dapat satu lagi elektron. Ni arrow-arrow ni menunjukkan bond breaking lah ni. Okay, single bond antara bromine and bromine break secara homolytic. So apa yang kita dapat bila carbon radical combine dengan Br radical, dia dapat CBr bond. So inilah produk yang kita nak tadi. Okay, so bromine on the right ni dia akan jadi bromine radical sebab dia dapat satu single elektron. Boleh follow teacher so far? Boleh. Boleh Okay, nanti kita buat exercise lagi. Okay, so pada propagation step kita dapat produk yang kita nak. Okay, cumanya, okay, pada propagation step kita ada dua radical. Okay, teacher bulatkan. Kita ada dua radical yang masih bebas. Maksudnya dalam kita punya reaction, kita tak boleh biarkan radical ni macam ni. Okay, kita mesti terminatekan radical ni, jadikan dia neutral compound. Okay, so apa yang berlaku adalah pada termination step, kita akan continue, kita akan stop the chain reaction. Okay, end of the reaction. So, kita ada dua radical product daripada first step ni, teacher bulatkan yang ni. Satu dengan bromine radical. So, kita nak terminatekan dua radical ni dengan cara ada tiga. Okay, tiga possible way untuk kita nak terminatekan radical tu. Dengan cara kita boleh combinekan bromine radical dengan bromine radical. So bila radical combine dengan radical, kita akan dapat bromine molecule. Okay, ataupun cara yang kedua untuk terminatekan radical, so carbon radical yang terhasil daripada propagation step ni, okay, kita combinekan dengan bromine radical. So, bila radical combine dengan radical, kita akan dapat satu single covalent bond. So, ini juga adalah produk yang kita expect dapat daripada reaction ni. So, pada termination step pun kita akan dapat produk yang kita nak juga. Ataupun cara yang ketiga untuk kita nak terminatekan radical daripada propagation step ni adalah kita combine carbon radical dengan carbon radical. Okay, so bila kita combine radical and radical ni, kita akan dapat this. Teacher highlightkan kuning dengan kuning. Okay, so kita akan dapat another side product. So dia punya chain ni, selagi ada bromine molecule dalam ni yang belum react, so dia akan repeat balik step yang pertama. Boleh kelas. So kalau orang tanya, kita dah buat eksperimen kan. So observation, disebabkan ada presence of UV, so boleh berlaku free radical substitution. So reddish brown color of bromine decolorize. Tapi kalau kita buat eksperimen ni without UV, awak dah buat eksperimen kan. So reddish brown color of bromine remain unchanged. Kenapa remain unchanged? Sebab kita tak ada pun source of energy untuk berlakunya homolytic cleavage. Boleh ke? Boleh. Okey, cuba kita tengok yang ni. Kita buat sekali dengan teacher dulu. Kita buat practice question 4 sekejap. Ni azan. Teacher nak habiskan dengan ni. Okay, practice question 4. Okay, ni pun soalan exam juga. So, kita ada a mixture of propane and bromine is exposed to sunlight. The reaction equation is given below. So, kita ada CH3, CH2, CH3. Okay, propane react dengan bromine in UV. So, kita dapat A sebagai major product. Okay. So, draw the structure. Mesti dia akan draw dulu. So, draw the structure of the mono-substituted products. A tadi. So, kelas, macam mana structure A? Which hydrogen yang awak kena substitute untuk dapat major product? Kita ada 8 hydrogen. So, which hydrogen yang you kena substitute untuk dapat major product? Yang ni, hydrogen yang ni, carbon yang ni, primary, secondary, atau tertiary? Primary. Ni primary. Yang tengah ni? Secondary. Secondary. Yang hujung sebelah kiri pun Primary. So, which hydrogen? Hydrogen Tengah. pada secondary carbon kan. So, Secondary. dia akan jadi produk A adalah CH3, CH, then Br,
CH3. So ini adalah major product. Boleh follow? Boleh. Okay, so B. So B baru ditanya write the mechanism for the formation of major product A. So mechanism tadi itulah yang kita ada bermula dengan initiation step. Okay, lepas tu kita ada propagation step. Okay, propagation step dia ada dua. Okay, lepas tu kita ada step yang last kali kita ada apa kelas? Termination step. Termination step. Okay, so untuk initiation step kita nak startkan dia punya chain reaction. Okay, kita nak hasilkan radical yang pertama. So kita ada apa tadi? Okay, so bromine molecule dia akan absorb energy daripada sunlight. So dia akan break secara apa? Homolytic cleavage. So satu electron goes to this bromine, another electron goes to this bromine. Dia mesti half ada arrow sebab single electron yang bergerak. So apa produk dia kelas? Siapa produk dia kelas? Radical bromine. Br dot plus dengan Br dot. Kita dapat dua bromine radical. So seterusnya bromine radical ni okay, dia akan serang alkane. Dia nak mula substitute hydrogen pada propane tadi. So pada step yang pertama ni awak salin dulu structure dia macam ni. Okay. Hydrogen mana yang awak kena keluarkan? Awak kena keluarkan hydrogen. Okay, teacher padam. Teacher nak space yang besar sikit. So CH3, CH. Okay, hydrogen ini yang awak expandkan bond dia. Okay. Teacher highlight. So hydrogen ini yang awak nak substitute kan? Plus dengan Br dot. So bila bromine radical dia approach propane, so dia akan initiate another homolytic cleavage. Okay. So bond antara C dengan H pun dia break secara homolytic. Satu elektron pergi dekat carbon, nampak? Half ada arrow macam tu. Satu lagi pergi pada hydrogen dan terus combine dengan siapa? Br radical macam tu. Kalau tak nampak lagi. Sekejap teacher ambil marker hitam bagi nampak kan. C. Okay. Ni H. So satu elektron ni break pergi pada carbon macam ni. So produk. Okay. So CH3. Carbon tadi dia dah break dah dengan hydrogen tadi. So dia dapat satu elektron. So dia akan form carbon radical. CH3. Okay. What happened to H radical and Br radical bila dia combine together? HBr bond. HBr bond. Ni, teacher highlight kan hydrogen dah keluar tadi. Ni Br tadi. Nampak? Macam ni. So, next. Okay. Carbon radical yang terhasil, dia akan approach another. Dia akan attack another bromine molecule. So, CH3, CH dot CH3. Okay. Dia akan approach ataupun dia akan attack another bromine molecule. Okay, dia propagate lagi. So chain tu bergerak lagi. Serang menyerang kan. So sekarang ni bila carbon radical dia approach bromine molecule, so bromine molecule ni pun akan break secara homolytic juga. Okay, so carbon combine dengan yang ni. Satu lagi bromine dapat another electron. Boleh follow kelas? Okay, so bila carbon radical combine dengan bromine radical, kita akan dapat apa? Teacher highlightkan carbon radical ni. So apa jadi pada carbon radical bila dia combine dengan bromine radical? Dia akan CBr bond. CBr bond. So teacher highlightkan carbon radical supaya awak tak pening. CH3.
Okay, apa jadi pada another bromine atom yang Jadi dapat bromine dot atau bromine radical. yes. So dapat macam ni. Okay. Termination start. Boleh? Jangan lupa, jangan buat plus pula. Dia semua radical. Okay, sebab dia break secara homolytic. Kita dah ajarkan homolytic cleavage akan hasilkan radical species. Okay, termination step, kita nak terminatekan kita punya chain reaction. Okay, so satu. Okay, dengan cara kita dapat dua radical species. Kita ada carbon radical dengan Br radical ni. Okay, so macam mana kita nak terminatekan chain reaction? Okay, let's say kita boleh combine dulu Br radical dengan bromine radical. So dia bukan ada satu je bromine radical, dia ada banyak. Tapi kita lukis satu je. Okay, combine kan macam ni. So nanti kita akan dapat Br. Bond. Okay. Yang kedua, kita boleh combinekan CH3 radical dengan carbon radical ni juga. Okay, teacher highlightkan this one supaya korang nampak. Okay, and then jangan lupa letak arrow. Okay, arrow ni maksudnya movement of radical ni combined with this carbon radical. So what will be the product? Siapa boleh lukis produk dia? Kita mesti ada total 6 carbon dalam structure ni. Kalau teacher akan lukis dulu C, covalent bond C. Dan C ini adalah carbon radical tadi. So setiap carbon radical tu dia attach pada apa kelas? Dia mesti ada satu hidrogen. Lepas tu dua lagi terikat dengan apa? Awak fokus pada carbon yang teacher highlight warna kuning ni. So bila carbon radical combine with carbon radical dia dapat C, single bond C. So apa dua group yang attach pada dia? Selain hidrogen? CH3 kan? Betul? Okay, terminal step yang ketiga. Kita boleh combine carbon radical dengan bromine radical. So teacher highlight kan carbon radical dengan bromine radical ni. Gunakan arrow. So single half, semua half ada arrow sebab dia single electron. So dapatlah CH3 CH. Kat atas ni apa? Ataupun kat bawah ni apa? Br CH3, which is inilah produk yang kita target tadi. Boleh ke? Okay, so kita ada initiation step, kita ada propagation step, kita ada termination step. Okay, Allah sorry. So, question C apa question C? Observation. Give the observation. Siapa observation dia? Teacher rasa kan dia punya ni dah macam dia sensitif sikit petang-petang ni. Sekejap. So what it will be the observation? So what happened to the reddish brown color of bromine? Decolorize. Okay, reddish brown color of bromine will decolorize ataupun decolorize. Sebab kita dah break dah bromine molecule. So bila kita break bromine molecule maksudnya automatic warna dia akan jadi hilang. Okay. So reddish brown color of bromine decolorize. Okay. And then D, if the mixture is kept in the dark at room temperature, give the observation. Maksudnya, adakah berlaku free radical substitution tadi? Tidak. Tak. So reddish brown color of bromine Unchanged. remain unchanged ataupun remain sahajalah. Okay. Alright.
So tadi dah ada practice question berapa tadi untuk physical properties of alkane kan? So petang ni kita dah masuk chapter alkenes. Cumanya homework lagi. Sebelum sebelum tunggu kelas pukul 3 boleh selesaikan terus. So write the mechanism for the formation of the major product in the reaction equation below. Ni teacher nak tengok macam mana, teacher akan check. Kita akan bincang dalam tutur nanti. Tapi cuba awak check betul tak dia punya major product ni macam ni. Semua setuju ke ini adalah major product? Semua setuju ke ini adalah major product? Kita ada cyclobutane, so kita ada total 5 carbon. Okay, carbon yang ni primary carbon, setuju? Maksudnya kita ada primary hydrogen. So carbon yang ni, ini secondary carbon kan? Betul tak? Betul. Kat sini hydrogen, sini hydrogen, sini hydrogen, sini hydrogen, sini hydrogen. Dekat sini ada satu hydrogen. Carbon mesti cukup 4 ikatan. Okay, dan teacher nampak kita ada presence of tertiary carbon. Kan? Yang teacher bulatkan ni adalah tertiary hydrogen. So that's why kita akan dapat tertiary haloalkane as the major product. Sebab nanti dalam kita punya mechanism tu kita akan dapat tertiary tertiary radical. So tunjukkan macam mana kita nak dapatkan major product ni. So ada 3 step. Okay, satu initiation step. Okay, yang kedua kita ada propagation step. Okay, propagation step dia ada 2 kan. Tak payah label sini. Okay, satu. Lepas tu dia ada 2. Lepas tu kita ada step apa lah sekali kelas? Termination. Kita ada termination step. Termination step ada 3. Okay, right. So 3. Okay, kalau awak ni untuk bantu buat mekanisme ni, boleh tengok pada page example 3. Sebab example 3 ni dia pun cyclic juga. Okay, ini pun cyclic juga. Okay, boleh refer pada example 3. Example 3 ni, bromination reaction of certain alkene can be used for laboratory preparation. For example, preparation of bromocyclopentane daripada cyclopentane. Maksudnya, cyclopentane react dengan bromination, react dengan Br2 under UV. So disebabkan hydrogen kat sini semua equivalent. So one of the product, macam ni lah. Dapat produk macam ni. So dekat sini ada hydrogen. Okay, sebab hydrogen pada cyclic adalah hydrogen yang sama kelas, equivalent. So pada propagation step, dia expandkan bonding dekat sini je. Okay, so awak boleh follow. Kalau example kita ada cyclopropane, yang ni cyclopentane, tapi mekanisme yang sama. Structure sahaja yang berbeza. Boleh kita habis kat sini? Boleh. Boleh? Okay. Nanti kelas esok teacher nak discuss yang ni. So petang ni teacher nak masuk alkenes. Okay, so thank you class. Assalamualaikum. Thank you, Thank you, teacher. Okay. Teacher. Teacher. Welcome.